Assalamualaikum dan salam sejahtera. And Akif. Wadah Menjur Seju. Yang Pira Jashri. Nama saya Damai Kristina. Dan kami daripada sekolah SMK Trono. Dan nama kumpulan kami ialah Lucky Nature. Produk yang kami akan hasilkan ialah coffee table dengan menggunakan gulungan kertas surat khabar dan kotak. Eh, dengar cerita tak? Minggu depan dapat result SPM. Oh my god, for real lah. Ya. Yeah. Mesti senior kita dapat straight A kan? Ya, yeah, insyaAllah. Korang buat apa kat sini? Nak balik? Oh. Ish, kau tak nak balik ke? Tak, banyak kerja lah dekat BSS ni. Ish, takkan aku seorang je buat. Ya. Yeah. Eh, korang nak tolong tak? Ish, boleh je. Boleh? Jom. So ni lah yang bersepah tu. Korang tolong-tolong lah. Dua orang kat sini, aku dengan Mia dekat sini. Okay. Eh, banyaknya kertas dengan surat khabar kat sini. Kan, takkan nak buang. Kertas ni banyak kegunaan dia tau. Tapi nak buat apa ya dengan kertas ni? Weh korang. Banyak kertas ni. Dah lah banyak kegunaan. Nak buat apa eh? Maybe kita beli kertas semula kot dengan kertas-kertas tu. Kertas semula? Nak buat apa? Apa kata kita buat tissue box? Eh, tak payahlah. Bukan banyak kegunaan pun. Sikit je. Kalau macam tu, what if kita buat coffee table? Okay tak? Eh, that's a great idea. Ish, korang pandang-pandang. Tunggu apa lagi? Jomlah pergi buat. Jom. Berdasarkan drama pendek tadi, kita dapati yang terlalu banyak kertas dan surat khabar yang berada di pusat sumber sekolah. Jadi, daripada buang, lebih baik kita mewujudkan sesuatu produk yang mempunyai banyak kegunaannya. Selain itu, kita dapat menyelamatkan pokok-pokok yang ditebang untuk dijadikan meja. Bahan-bahan yang diperlukan untuk menghasilkan produk ini ialah kertas surat khabar, hot glue gun, tali dan kotak. Di sini, contoh lakaran projek yang dihasilkan. Surat khabar digunakan untuk kaki meja dan muka meja. Kemudian, tali digunakan untuk membuat alas meja. Ini dapat mengelakkan meja daripada basah. Surat khabar digulung dan disusun supaya kukuh.